Putra, tuan-tuan dan puan-puan. Ini adalah hebahan khas Jabatan Penerangan Malaysia. Kerajaan telah mengisytiharkan Perintah Kawalan Pergerakan bermula 18 Mac sehingga 14 April 2020. Demi keselamatan dan kesihatan kita bersama, anda diingatkan supaya mematuhi perintah kawalan pergerakan ini. Pergerakan anda di luar rumah perlu dihadkan. Sepanjang tempoh perintah kawalan pergerakan, tuan-puan diwajibkan berada di dalam rumah. Semasa membeli barang keperluan atau berada di tempat awam, jaga jarak sosial tuan-puan sekurang-kurangnya 1 meter. Serta terus pulang ke rumah apabila selesai urusan. Amalkan kebersihan dengan kerap membasuh tangan.